Komitmen dan keutamaan akan terus diberi dalam bantu membangunkan Sabah. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata Kerajaan Persekutuan akan berusaha bersama kepimpinan Sabah mencari inisiatif melalui mesyuarat bulanan MA63. Saya sebagai pengerusi jawatan kuasa khas MA63 yang diwakili oleh Sabah, diketuai oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri. Setiap bulan kita akan membuat checklist dari segi perkara-perkara yang belum diselesaikan lagi. Jadi sedikit demi sedikitlah kita menyelesaikan, termasuk isu yang saya sebut pasal bayaran untuk hasil minyak melalui Petronas dan sebagainya. Dan rancangan masa depan pun telah pun dibincang dengan pihak negeri Sabah. Beliau menyatakan demikian selepas menghadiri Majlis Ramah Mesra Perdana Menteri bersama rakyat Libaran di Sandakan. Terdahulu ketika berucap pada majlis sama, Perdana Menteri maklumkan dalam pembentangan bajet 2023, Sabah mendapat peruntukan terbesar merangkumi peruntukan infrastruktur, kemudahan asas luar bandar, pendidikan, capaian internet serta sosioekonomi.